Run my own business, so baby get up on my business, 'cause I keep it independent. Kadang-kadang kukus, kadang-kadang bakar. Tapi mostly, all the time goreng. Sayur, sambal. Sambal ni tak pedas. Saya tak makan pedas. Fruits. And nasi ni actually really, really banyak. Ke dalam bag dia yang hitam tu, yang saya tak pakai sangat tu. Saya kompas semua benda dalam tu kot. Ataupun... Ataupun... pergi kat bilik Fatah. Kejap. Sebelum tu pergi dekat atas meja tu dah jumpa dah. Ah, tripod tu betul ke? Bukan. Ni gimbal. Atas kursi ai dekat atas closet tu, dekat atas closet. Itu. Yeah. Oh my god. Kita ada KL Fashion Week yang setiap tahun pun berlangsung, tapi I think this year is different. Setiap tahun selalunya dekat pavilion, tapi this year I think dia orang buat dekat different venues. So first show yang Faz akan pergi support today with all of us. Fas, Angah, Annie, Chira, Abelan, boleh to support our girl Hana. So, we're very excited to go and support Hana today. Fas akan pakai Zaimi. Custom. Thank you Hana. Thank you Zaimi. Can't wait. Coffee lah. Sampai dah Starbucks. Yay! Seperti biasa. Sisi. Chocolate cream chip. Abelan, no coffee. So kita masukkan coffee dalam termos Fazura. Ini untuk bekalan petang nanti. Yes. Yang ni Hana kata Kak Faz muncul jam 3, dia akan queue. Lepas tu akak akan iringi checkpoint. Checkpoint. Okay. So kita masuk sekali. Boleh je. Ya. Okay. Lepas tu dia disediakan holding room jugalah. Kalau in case kat first awal ke apa-apa ke, boleh masuk kat holding room. Tak payahlah. Oi, kosong lagi. Tak payahlah. Okay. Kita tengok Abang dah sediakan makeup dan barang-barang hari ini. Baju tak boleh dia. Baik. Warna biru. Ya. Yep. Nice. Okay, Abadan. Dah boleh start makeup? Yes, jom. Let's go. Okay, so hari ni baju Zaimi dia macam dreamy tau. So baju dia ada body shape sikit, dan ada skirt. And the skirt tu paras ukuran di. So makeup dia more like macam blushing. Lipstick pun macam pink. So karakter dia lah. Karakter dia yang sesuai dengan. Sebab hari ni first day dia nak keluar kan. So kita excited, kita tengok macam mana. Tapi Fas ni dia suka kadang-kadang bila dia dah buat siap-siap tu, dia ada idea dia sendiri. Sometimes dia suka tambah kris ke mata. Kris lah dia suka sangat tu. Kris yang macam gelap tu dia suka sangat. So mungkin kita tengok dulu, kita buat dulu sikit. Kalau dia rasa proceed, kita teruskan. Kalau dia suka tambah, kita kena tambah lah kan. Coming. Okay, dia lagi dah siap pakai baju, pakai tudung, kita pakai lipstick, sampai campur dan kita pakai ni hari ni. Kita pakai 500 roses, code 500 roses eh. Aku punya senjata. Senjata apa? Sikat. Angak, ya Allah, akak ingat. Dengar Angak cakap, akak dah baca skrip, belum masuk set lagi. Dah. Thank you.
Mister Lopez Cik Lan. Hmm? 500 roses. 500 roses sebab dulu kan Fatah pernah beri saya 500 jambak untuk bunga. Untuk bunga. So warna je pun warna pink. So kita letaklah 500 roses. Hmm. Sweet je, eh. Sayang jalan kata kamu jawab dengan baik ya pakai kamar kasut ni. Enggak abang senang nak pergi berjuang dengan sokin lagi. Jap bang. Kasut tinggi lagi. Jabang, abang jabang. Diam jap. Awak cakap diam kat saya. Kita nak makan tiga-tiga. Okey dah. Okey, ready? Dah. Okey. Okay, eh, perfume. Siap. Perfume. Ada juga. Macam biasa. Hello, sister. Sis. Kita sebenarnya belum breakfast daripada pagi tadi, tuan. Yo, kita cuma minum Americano saja. Begitulah konsepnya. Anga, thank you, Anga. All the best for today. Love you. Bro saya. Adik saya. Cantik tak? Sorry. Dah lama sampai? On time eh? No, juga. I think about two something. Good timing. Yeah. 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 Fasa, she needs to make it work, and she made it work, and we are missing her. And it's been actually continuously of 5 years. Of course. Remember, yes, your last with us was 5 years. Yes. Come back. Yeah, thanks. Very good effort on your part. Thank you. Yeah. First time. So that's good. Yes. That's good. Okay, I'm too shy to go with the glamorous people. God, so proud of Hana. Cantik semua collection, so beautiful. I'm so proud of Hana and Zaimi. Congratulations. Happy to be here. Nice to meet you. Thank you so much for having me during the previous campaign. Hope we can work together again soon. Sure. Yeah, thank you very much. Our hotel is a welcome retreat from the bustling streets of the city. Relax at the poolside and travel to the sun. Boleh. Itulah. Because I'm from Silao. Oh my god.
So good to see you. Ya Allah, you. Berbulan-bulan. Akhirnya, dan you. Now, how you feel? Ya Allah, penat dan tak sabar nak habis. Nak balik rumah. Itu je. Susah dah lama nak jumpa, dah lama nak jumpa. Okay. Satu, dua, tiga. Jom. Hi. Okay. Let's go. Tak lagi orang. Yay. Show one is done. So tomorrow kita akan ke mimpi kita dan Sunday ke Fizzy Woo. Aku salah bual kita. Kita tembak. Zelak kain. And action. Okay, day 2. Kita ke show mimpi kita. Ini pula look kita. Very simple, very cool. So, I love my shoes, I love my outfit. Yes, insyaAllah. Very excited to see your punya collection sebab memang fast peminat mimpi kita. Yeah. All the best, Nurul and Mira. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
saya habis dah. Habis dah. Hi Joe, how are you? Okay, alhamdulillah selesai dah kita punya second show untuk KLFW 2023. Kali ni pas support MIP kita pula sebab of course I'm a fan dan MIP kita Nurul, Mira, all the team memang selalu support Faz. So yes, the collection was overwhelmingly beautiful, stunning. Banyak pieces yang memang Faz acuk nak pakai. So yes, congratulations Nurul, Mira and all apa tu, the entire maybe kita punya team. So next, kita akan ke Fizzy Woo on Sunday 27 Februari nanti. Yay! Nasi. Tak ada nasi. Bukan. Makanlah korang. Burger korang ni. Itu yang tak pergi sebab nasi. Dia tu tengah ambat tu sebab nasi dulu kan? Makanlah nasi. Mana tu? Sawai Gegun dia kata. Nyama pergi Sawai Gegun. Okey, Nyama dapat duit from tadi. Mami nak tengok berapa? Muka oh tebal. Lepas tu later orang makan, minum, Nyama cakap apa? Nyama belaya. Nyama bayar, Nyama belanja. Okey, oh. Buat macam mana? Wait, Nyama bayar. Oh. Ah. Didik dah. Oh, tebal. Bapak pada bapak dia tebal. Mak tak dapat. So baju dia ni yang belan. Dalam dia hijau. Ah. Sejenis tudungnya. Seluarnya mana cok letak? Dalam ni. Okay. Seluar putih. Okay. Ni? Ada antara dua ni. Gosok baju mak encik. For tonight. Apa tu night petang ni lah. Masuk. Baik ke tak? Ini saya. Hari ni kita pakai Kota Janji daripada Portrait Cinta punya collection. White label. Janji. Oh, boleh Hana pakai. Thank you. Lagu bukan main. Dudak-dudak jantung kita. Almost ready. Yay. Yes. Kenapa? Kena nasi. Gaduh nasi. Ya Allah. Gaduh ni nasi. Okey. Nampak kan. Okey, biar nampak hitam. Pas dah siap. Tapi untuk event. Yes, hari ni kita akan ke show Button Scarves. Actually pagi ni sepatutnya Faz bawa Fatimah pergi Sawai Lagoon. Tapi oleh kerana apa tu, kita punya teman iaitu Linda Anggria, dia kata come. Tak apalah, kita akan pergi. Faz korbankan masa. Hari ni kita pergi support Button Scarves. Okay, ni dah dia Fazura yang suka drive sendiri sebenarnya kalau pergi kerja. Yes. Betul. Memang I suka drive sendiri. Faz memang daripada dulu suka drive. Memang kalau dulu, ingat zaman-zaman dulu masa shooting-shooting drama, tak ada PA pun. I ingat I bought my first car when I was 21. Honda Jazz. Lepas tu Faz tak ada PA. Kalau pergi shooting, kadang-kadang macam ada tiga drama, tiga lokasi yang berbeza. I rush lah from one location to one location. Ada satu kali tu location satu kat Genting dengan Rashid Sibe. Lepas tu location satu lagi dengan Kabi Batia kat mana pula. Tukarlah, tukar karakter, tukar baju, semua konti, semua jaga. Drive sendiri pula malam-malam pukul 3 pagi. Mama punya risau masa tu. Tak ada PA masa tu. So memang daripada dulu sampai sekarang memang first tak ada driver. I have Angah, I have my assistants. Assistants will drive me. And then most of the time first akan drive sendiri. Macam ni lah, drive sendiri best. I enjoy driving, yeah. Tak nak tukar kereta baru? Actually lama dah pakai kereta ni. I think lama. 6 years, maybe. Tak nak tukar kereta baru. Itulah ramai macam tanya, tak nak tukar kereta baru ke?
kan, every other month orang tukar kereta baru. But alhamdulillah rezeki masing-masing. For me, I would rather invest my money dalam business lagi, pas nak kembangkan lagi my business, as opposed to I spend on kereta ke rumah baru ke. So now is dalam fasa kita nak kembangkan lagi business. So I'm happy with my car, alhamdulillah. So nak pecut, saya memang kaki pecut. Kalau orang tak tahu, nampak je kat luar macam lemah lembut, tapi sebenarnya rempit. Saya adalah rempit sejati, ya. Saya rempit sejati. Tapi berhemah. Walaupun kita nak jadi rempit, janganlah menyusahkan orang. InsyaAllah mudah-mudahan saya bawa kereta ni berhemah dan tak menyusahkan. So far, okey ke ngah? Okey kak. Normal lah tu. Ya. Tapi I think most perempuan boleh relate kot. Yang we are better driver than better drivers than lelaki. Yes, and man. Kita tahu nak adjust macam mana, nak speed kat mana, nak apa semua kan. So itu memang biasa. Lepas dengan Fatah selalu bergaduh naik kereta macam dia macam, tapi Fatah tu penyabar lah. Dapat bini yang Libra kan. Anak Libra, isteri Libra. So jenis Fatah Amin tu dia dilahirkan untuk bersabar dengan wanita-wanita seperti Fazura dan Fatima. Dua-dua Libra. Kacau pula wiper, dengar ke? nak kata, eh ada orang pakai tudung Fazura kat depan tu. Ah, dekat traffic light tu. Basah tudung kak. Kak. yeah, maybe lah. Maybe some lelaki mereka merasakan mereka better drivers. Tapi sebenarnya. Okay, semua orang tahu Faz memang salah seorang peminat Kumpulan Dewa. Ya, saya Bala Dewi. Ternyata saya mengakui saya Bala Dewi. Tapi yang terpaling Bala Dewi, Bala Dewi pun boleh. Bala Dewi ialah yang memegang kamera ini, iaitu Annie Ridwan. Orang pergi show pakailah baju designer. Dia pakai bandana Dewa 19. Ya, tanpa bersalah. This is my favorite song, Risalah Cinta. Walaupun saya tak boleh relate dengan lagu ni, kan, sebab saling mencintai. Tapi for me, lirik ni sangat, Masya Allah, dengan dia punya melodi, dengan suara Birza tu kan. Lain lagu, lagu-lagu ketuhanan ataupun lagu Dewa. Lagu Dewa 19, banyak lagu ketuhanan. Dan tak tahu kenapa kita tak get over lagi dengan lagu-lagu Dewa. I think lagu-lagu Dewa, dia punya lirik macam very bersifat ketuhanan. Kata kat lirik yang Pak D tulis tu semua macam ada erti. Dia tak macam cinta semata. Cinta putus cinta, sakit hati, tak boleh hidup, anxiety, depression. It's not about that. It's about uplifting juga. So ada elemen-elemen ketuhanan kat situ yang bila kita dengar langkah kita, betul? Yes. Betul. Dia bukan sekadar cinta tapi ketuhanan. Yes, ketuhanan. Dia uplifting, dia inspiring. Best lah. For me, Pak D Ahmad Dhani dia memang sangat gifted. In terms of bila ditulis lirik tu, tak semua orang ada gift macam dia. Memang kita tak nafikan lah ramai penulis lirik yang hebat. Tapi Pak D tu, he's very special in that way. Bila dia buat lagu, lirik-lirik dia, melodi dia, semua kena dengan lagu-lagu dia. So tu semua memang gift dari Allah untuk dia. Yeah. I think the girl
that's what they need to see. Give it up for Kuala Lumpur Fashion Week 2023, guys. Selesai sudah. Okay, show-nya cantik, baju-baju Button Scar, Masya Allah. So proud of Linda, congratulations Linda dan all the entire team of Button Scar. Semoga terus sukses. Lots of love. Jumpa baby, nak jumpa baby. Hugs baby. Mari sayang mami ni, mari sayang mami ni. Hai sayang. Hai. Okey, dah jumpa. Okey. Are you ready for tonight? Ya. Kau apa show? Pukul 8 lebih kena sembahyang sana. So sekarang 6 lebih eh? Sempatlah kan? Ya, maghrib dulu isyak tu. Baru gerak. Malam dulu. Saya hujung-hujung event tu. Mami pinjam kat Abadlan untuk mami. Mami pinjam kat Abadlan untuk daddy. Silap. Lain sekali. Kejap. Mami pinjamkan Abang Lan untuk daddy. Walaupun dulu. Itu silap. Ya. Daripada dulu, Abang Lan memang sentiasa dengan Fatah. Ada kamera. Kan? Lepas tu, apa tu, tiap-tiap kali Abang Lan, sejujurnya, tiap-tiap kali dulu, Cah. Kan? Tiap-tiap kali dulu kan, masa Abang Lan cakap Fatah, selalu Abang Lan, Fatah akan cakap, terlalu mekat dengan Abang Lan, terlalu mekat dengan Abang Lan. Kan? Lepas tu, terus... Macam, boleh ke Abang Lan mekat perempuan? Sebab kan? Mekat, nampak mekat lelaki je. Kan? Lepas tu, try sekali tu, first time, lepas wedding eh? Tak, mami pregnant, mami pregnant. I think 8 months pregnant kot. First try. Lepas tu macam, okey ke tak makeup dia ni? Kita pun dah takut. Mana ada? Eh, dia. Try sekali. Tak, Nur Fazura. Astagfirullahaladzim. Takut apa? Saya tapi sekarang ni, aku rasa nak bergaduh dengan Nur Fazura. Kenapa? Sampai susah lagi nak dapat Rosla Nasi. Saya dah kunci habis dah. Ada bomok ke dia? Jangan pergi ke orang lain. Fatah ambil pun saya pinjam ke dia. Kan? Tapi itulah. Memang daripada dulu kan Balan ingat tak? Fatah selalu suruh first try Balan kan? Sekarang kita kunci habis dah. So hari ni Mami Mami pinjamkan. Saya pinjam Balan lah. Balan kat Daddy eh. Okey lah. Okay. Terima kasih lagi pinjam. Ya. Terbalik lah ini. Kan? Okey, saya lah dulu. Mami nak siap for fizibu. Okey, bye. Bye.
Ini style apa Cik Lan? Hmm? Ini wet look. TikToker lah. TikToker sudah. Wow. Eh. Siapa baju apa? YSL. Oh, ni tudung yang tadi kita bincangkan. Betul. Ini tudung Azura of course. Alhamdulillah. Ya, yang dibincangkan tadi yang dia nak buat style yang bukan muncung tu kan. So kita tengoklah apa hasilnya. Kita orang perempuan bila bertudung, kita punya concern nampak pipi tembam. Lepas tu kalau Faiz pakai tudung mesti nak kena tutup sini. Kan? Boleh runcing. Tapi mereka-mereka ni nak style lain pula malam ni. So, sis redha. Sis redha. InsyaAllah mudah-mudahan. Semoga dapatlah rasa cantik. Okay, sekarang ni Faz akan sambung tengok Fizzy Woo KL Fashion Week malam terakhir. Dan saya pula, cik. Saya pula akan ke MyTag KL untuk TikTok Award ya pada malam ini sebagai presenter. Untuk kategori Celebrity Creator of the Year, ya. Di make up oleh ni Uzla Nasim. Dan baju saya distylekan oleh Johan Kasim. Baju dah dekat luar, kejap lagi saya pakai. Kenapa kau kasi sikit je? Boleh otter? Boleh. Saya rasa macam 1 inch saya rasa. Boleh, boleh. 1 inch. Haa, 1 inch. Oh, kenapa oh tak kena buka lah. Oh, dah nak order. Ah, dah order. Kita masuk lah ya. Patut ambil inverse shape pula kali ni. Kita tak dinner, kita diet. Tadi dah minum kopi tadi dah minum kopi kurus. So, dah kenyang. Sebelum malam. Tak dinner dah. Adakah ini 500 roses? 500 roses. So, sample. So, tak ada apa tulisan yang cantik lagi. Tapi this is Stay Humble. Kita punya glow lip balm and power lipstick. Yay! Siapa yang bagi bunga tu? 500 roses suami saya bagi masa sebelum kahwin hari itu. Hari itu? Hari itu dah berapa tahun dah? Kai, dah kahwin, adalah 500 roses. 5,000 lah. 5,000 lah. Is that a hint? Huh? Ya, yeah, ready? Kita yang paling lambat dekat show Fizzy ni dalam balik kelang kabut tadi siap. Lepas tu daripada butter scarf, tukar baju dengan tudung dengan apa kan. Hijabista je yang faham struggle je. Sebab dah tukar baju, kena laju-laju. Kita boleh lambat. Oh my god, sorry Fizzy. Yang the rest of your team kita tak tahu. Kau lambat, oh my god. Hai Anissa. Hai. Hai. Apa tadi? I want everyone to afford it. I want everyone to have at least a piece of his room. It could be student, you know, professional. Oh,
persevere, and the theme is tenacity. Kuala Lumpur, not Kuala Lumpur Fashion Week, I would like to invite you to please stand up and give a round of applause, Mr. Andrew Tan. Your photography is here. Come. Okay, bye. Okay. 나 비싸.